أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Tengok tajuk yang seterusnya iaitu tajuk fidyah. Fidyah ni orang yang mm, tak qada puasa Ramadan sampai mas, sampai masuk Ramadan yang seterusnya. Kena fidyah. Nah, contoh. Ramadan 2019 dia ada tinggal puasa 5 hari. Sampailah masuk Ramadan 2020, masuk dah Ramadan, hak tahun lepas tak qada lagi. Kena fidyah. Itulah fidyah. Mengikut jumhur ulama, fidyah boleh dibuat sebelum melakukan qada puasa atau ketika melakukan qada puasa atau selepasnya, tak kisah. Nah, no? Uh, fidyah ni dia boleh bayar uh, sebelum qada ketika qada selepas qada boleh nah no? hmm. fidyah bayar fidyah fidyah walaupun tidak tahu Seseorang yang tidak tahu yang dia akan dikenakan fidyah jika tidak sempat mengkodakan puasanya sehingga masuk Ramadan yang seterusnya Tetap wajib membayar fidyah jika dia tahu bahawa mengakhirkan kodak itu hukumnya haram Tetap wajib bayar fidyah Ha orang yang tak tahu kata dia tak tahu kata oh kalau terlanggar tahun baru a um, bukan kalau kalau masuk Ramadan satu lagi dalam keadaan dia dia tak bayar lagi hak terlepas punya puasa dia tak tahu kata kena fidyah noh ha, ah tak tahu pun wajib juga bayar fidyah hmm walaupun dia tak tahu nah wajib bayar fidyah selesai masalah kedua tiga cara banyak fidyah. Orang yang tak boleh berpuasa kerana terlalu tua atau sakit kuat, sakit teruklah. Boleh untuk tidak berpuasa dan membayar fidyah, tak berdosa. Untuk tak puasa. Terlalu tua, taklah haratlah terlalu tua. Ataupun sakit kuat. Muda lagi, baru 70lah, baru 24 umur tapi sakit teruk. Boleh untuk tak puasa dan membayar fidyah. Ha, ini, ini antara apa nama ni antara sebab kenapa seseorang itu membayar fidyah. Fidyah bukan sahaja orang yang tak m, tidak membayar puasa tahun lepas sehingga masuk puasa tahun ni dah. Bukan sahaja yang tu fidyah. Fidyah juga berlaku apabila satu orang tu sakit teruk, muda lagi sakit teruk baru 39, baru 44 tapi sakit teruk. Dia tak wajib qada puasa dan dia boleh bayar fidyah. Boleh untuk tidak berpuasa dan membayar fidyah Tidak boleh membayar fidyah sekaligus Seluruh fidyah pada awal Ramadan Fidyah tersebut hendaklah dikeluarkan setiap hari Contoh macam ni Orang ni dia terlalu tua 86 dah umur 86 tu kira terlalu tua dah tu Lemah sangat dah badan dia Masuk satu Ramadan tak puasa Terlalu tua dia kata, Ustaz, saya memang daripada 3 tahun dah dah tiga tahun dah Ustaz, tak puasa Ramadan, tak boleh ketak-ketak badan, memang sakit hitam lah, apalah. Ataupun dia terlalu tua tadi kan, dia kata tiga tahun dah Ustaz, tak, tak, memang tak puasa pun Ramadan, saya nak bayang terus lah. Alang-alang ni, ni baru satu Ramadan, 3 uh, tiga tahun lepas pun memang saya tak boleh puasa, saya nak bayang terus ni hak, Ramadan tahun ni, saya nak bayang terus puasa uh, 30 Ramadan, saya nak bawa keluar terus 30 cupak berah. 30 mud bayang hari pertama Ramadan boleh tak tak boleh Paling awal dia boleh buat Sari Sari dia tinggal Bayang sari Sari dia tinggal Bayang sari Sari dia tinggal Bayang sari Ataupun Dia tinggal daripada hari awal Dia nak bayang 30 Ramadhan nanti Pun boleh juga Pun boleh juga Cukup 30 Ramadhan Baru dia nak bayang 30 cupak 30 mud Boleh tak? Lah? Boleh ha, Boleh no? Ha, ataupun Paling awal dia boleh buat Sari-sari Nombor empat, membayar fidyah dengan duit. Menurut jumhur ulama syafi'iyah, malikiyah dan hanabilah tak boleh. Nah, ha, Boleh menurut ulama hanafiyah. Di Malaysia, para ulama kita, para ulama kita, bila sebut Malaysia ni ulama syafi'i lah. Para ulama kita, mufti, mufti, semua mufti di Malaysia, ha, kecuali satu saja, semua mufti-mufti lain yang ada mazhab, di Malaysia ni, Alhamdulillah mereka uh, berfatwa sejak beberapa tahun yang lalu bahawa boleh fidyah uh, dengan dengan duit taklid kepada mazhab Hanafi nah ikut panduan para ulama bila ulama kata okey buat okey kita yang orang awam, awam ni nah uh, yang muqallid ni okay ikut pendapat ulama-ulama yang berpandukan mazhab ini supaya lebih tersusun tidak mengelirukan ummah dan a uh, apa nama ni masalah tu nampak sistematik nah sistematik fidyah terhadap orang yang mempunyai qada puasa jika seseorang dikenakan fidyah kerana tidak sempat mengqadakan puasanya sehingga datang Ramadan berikutnya fidyah akan bertambah mengikut pendapat yang asah fidyah berganda macam mana fidyah ni fidyah ni dia berganda ke tidak berganda dulu orang sebut fidyah ni berganda nah ha ah, okey Sebelum saya terlupa, Pendapat yang asah dalam mazhab syafi'i sebut Fidyah itu berganda Tetapi ada pendapat Juga bukan yang lemah Dalam mazhab syafi'iyah Bahawa fidyah itu tidak berganda Cuma yang diguna pakai Oleh para mufti di Malaysia ini Bahkan di kebanyakan dunia Islam Yang bermazhab syafi'i Fidyah itu berganda Kebanyakan ulama-ulama syafi'i Di Mesir, Di Syria di Yaman, ni tempat-tempat yang syafi'iyah ni kan. Di Malaysia, fidyah itu berganda. Nah, Siapa tak mampu, saya sebutkan, kalau siapa yang tak mampu, boleh pakai mazhab yang, pendapat yang kedua dalam mazhab syafi'iyah itu, iaitu fidyah itu tidak berganda. Okey, yang ni masalah yang kelima ini fidyah fidyah apa ni? Fidyah ini ialah fidyah orang yang tinggal puasa tahun lepas, puasa 2019 sampai tahun ni masuk dah puasa 2020, dah masuk dah dia tak ganti lagi puasa tahun lepas, itu diwajibkan fidyah. Contoh macam ni. Hamba Allah ni tinggal puasa tahun lepas 5 hari. 5 hari. Kemudian 2020 kita buat contoh masuk dah Ramadan 2020 dia tak bayar lagi. Dia tak qada lagi bukan bayar Dia tak qada lagi puasa lima hari yang dia tinggal pada tahun lepas. Maka dia wajib ke atas orang ini hamba Allah yang tak sempat bayar puasa Ramadan tahun lepas lima hari tahun ni dah masuk Ramadan, dah masuk Ramadan dia tak sempat bayar qada puasa tahun lepas. Maka wajib ke atas dia dua benda. Yang pertama qada yang kedua fidyah. no? Nah? yang pertama qada, qada memang semua orang tahulah wajib qada. Disebabkan dah masuk pula Ramadan tahun ni, dia tak banyak lagi maka dia wajib fidyah. Lima hari apa dia fidyah dia? Sehari satu cupak. no? Nah? Uh, sehari satu cupak. Satu cupak lebih kurang di Kedah uh, RM1.75 sen. Uh, kan? Ah uh, RM1.75 sen. Kita katalah dua ringgit. Nah, ha? ha? saya cupa, dua ringgit. Dia bayar. Jadi dia perlu bayar uh, disebabkan dia dia tinggal puasa lima hari tahun lepas dan dia tak bayar lagi tahun ni. Dah masuk Ramadan yang seterusnya, maka dia kena bayar lima cupak dan kota lima hari. Kota lima hari itu biasa, kan? Disebabkan telanggang dah Ramadan baru, maka dia kena bayar lima cupak beras lima hari. Okey. Itu satu lima cupak beras. Kan? Macam mana pula yang depa kata uh, berganda tu? Seandainya dia tinggal puasa 2019. Ramadan 2020, hak lima hari tadi dia tak bayar lagi. No? Masuk Ramadan 2021, hak lima hari dia tinggal 2019 punya Ramadan tu, dia tetap tak bayar. ...dua kali lah... Ya, ...bertemu Ramadhan. Bila dua kali bertemu Ramadhan... ...fidyah dia bukan lagi lima cupak... ...fidyah dia sudah kali dengan dua. Berapa cupak? Sepuluh cupak. Fidyah dia jadi... ...sepuluh cupak. Macam itulah cara nak... ...cara nak kira fidyah berganda tadi ni. Nah? Masih lagi orang yang sama. Tuan-tuan dengar elok-elok. Ibu-ibu ayah-ayah semua dengar kan? Orang tadi juga dia tinggal puasa 5 hari 2019. Masuk 2020 dia tak qada. Masuk 2021 punya Ramadan pun dia tak qada lagi, maka fidyah dia berganda 5 cupak kali kali 2. 5 cupak kali 2 kan. Lepas tu ustaz, puasa hak 2020 tu dia puasa ke orang tu? Ha, tanya dia. Hak 2020 tu dia puasa tak Ramadan tu? Penuh tak puasa dia? Kan? Ha ka seandainya puasa dia hak 2020. Ni hak orang tadi ni hak tinggal 5 hari 2019 tadi ni. Masuk 2020, dia tak bayar lagi hak 5 hari. Ha, hak 5 hari dia tinggal 2019. Tapi hak puasa 2020 dia puasa habis tak? Puasa habis. Dia puasa penuh. Kan, habis puasa 2020 Masuk puasa Ramadan 2021 nu hak Ramadan, hak lima hari 2019 Tak bayang lagi Dia dia lupa qada Masuk Ramadan 2021 Maka fidyah dia sudah kali dua Kan? sebab sudah lalu dua Ramadan Sudah lalu dua Ramadan Dia macam tu je Lalu dua Ramadan Fidyah tu asalnya lima hari tinggal Lima cupak Kan? Haa uh, kalau baru lepas satu Ramadhan, baru kali satu. Kalau lepas dua Ramadhan, kali dua. Lima cupak kali dua Ramadhan, sepuluh cupak. Itulah yang dimaksudkan fidyah yang berganda tadi. Memberi fidyah kepada orang di luar kawasan. Boleh tak? Fidyah boleh diberikan kepada fakir dan miskin. Ha, fidyah ni nak bagi kat siapa? Kepada fakir, miskin. Boleh tak nak bagi kat luar kawasan dan luar daerah kita? Boleh. Membayar fidyah sebelum bulan Ramadhan. Ta'jilul fidyah Boleh tak? Melakukan ta'jil Iaitu membayar fidyah sebelum bulan Ramadan Umpamanya bulan Rejab Tidak dibolehkan kerana belum masuk Ramadan lagi Dibolehkan jika ta'jil fidyah dalam bulan Ramadan nah? Dia nak bayar siap-siap sebelum Ramadan Tak boleh Fidyah untuk seorang sahaja Contohnya jika hari puasa yang ditinggalkan 10 hari Maka fidyah yang akan dikeluarkan ialah 10 mud beras Betul? No? Kesemua 10 mud ini boleh diberikan kepada seorang miskin atau fakir ha, Dia nak buat macam ni Boleh tak kalau fidyah dia 10 cupak beras Dia nak bagi kat seorang? Boleh tak? Boleh kalau fidyah puasa dia 80 mud beras contoh 80 cupak beras dia nak bagi kat seorang boleh tak boleh boleh? Okey, dah. Masalah yang seterusnya, satu fidyah dia nak bahagi dua. Hak secupak tadi, setengah cupak dia nak bagi kat orang miskin ni, setengah cupak lagi dia nak bagi kat orang miskin lain pula. Boleh tak? Yang tu tak boleh. Seorang so, miskin boleh menerima satu cupak ataupun beberapa cupak. Tiga puluh cupak, satu cupak, sepuluh cupak, sembilan puluh cupak, boleh. Walau bagaimanapun, satu cupak fidyah, tak boleh dibahagikan setengah satu kepada orang miskin ni, setengah lagi kepada orang miskin ni tak boleh. Selesai tajuk video